يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج انفتي يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. <applause> بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ووالاه أما بعد. من أدب كهدب المجلس yang maha mulia. Duka Sri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bulqiyah Maizzaddin wa Dawlah Ibn al-Marhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi wa Din, Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam Ampun beribu ampun Hamba kebohrudi Tuan Patik Menjunjung kurnia perkenaan Untuk hamba kebohrudi Tuan Patik dapat menyampaikan kertas perdana di seminar antara bangsa akidah ahli sunnah wal jamaah ini sebagaimana yang diminta oleh pihak penganjur hamba kebaharutan patik juga menjunjung keidinan dan kurnia perkenan untuk hamba kebaharutan patik menyampaikannya dalam bahasa ibunda dengan menggunakan perkataan-perkataan biasa untuk kemudahan. Hadirin hadirin yang dihormati. ad kiram wal hadirun al-a'izzah. -ah Fa fi hadzal bad ismahu li an uqaddim wa ulqiya kalimati hadhihi bi um al-lughah al-malayiyah. لأنني أرى أنها أنسب وأوفق لي لأتمكن توجيهها مباشرة إلى أغلبية الحاضرين المشاركين في هذه الندوة وشكرا تجوك yang diberikan ialah Aqidah Ahli Sunnah Wal Jamaah Menyatukan Ummah Aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah Artinya kepercayaan Keyakinan Yang dianut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Dan para sahabat Asalnya ia belum tersusun secara rapi Tetapi kemudiannya dikumpul Disusun dan dirumuskan dengan rapinya oleh seorang ulama usuluddin yang agung Al-Sheikh Abu hasan Ali Al-Ash'ari Yang meninggal tahun 324 Hijrah Dan juga seorang ulama lagi turut terlibat bernama Abu Mansur Al-Maturidi Yang meninggal tahun 333 Hijrah Sebagaimana diungkap oleh Al-Ghazali rahimahullah dalam ihyanya begini ida utliqa ahlus sunnati fal muradu bihi al asy'irah wal maturidi artinya apabila disebut ahli sunnah maka maksudnya ialah orang-orang yang mengikut aliran al asy'ari dan al maturidi aliran akidah itu adalah banyak sekali Salah satunya ialah aliran ahli sunnah wal jamaah Di samping itu Kalau membaca kitab-kitab usuluddin atau kitab ilmu tauhid Kita akan berjumpa aliran-aliran lain Syiah, khawarij, mu'tazilah, qadariyah, jabariyah, mujassimah, bahaiyah, ahmadiyah, Qadiani dan Wahabiyah semua itu mengaku Islam belaka. Mengapa jadi begini banyak sekali? Jika kita fokus kepada perkhabaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, rupa-rupanya perkara itu sudah pun disebut oleh baginda semasa hayat baginda lagi. Di antaranya baginda bersabda, "Fa innahu may ya'ishu minkum min ba'di" fa saya ra'ihtilafan kathira fa 'alaykum bi sunnati wa sunnati alkhulafai almahdiyin ar-rashidin al tamassaku biha wa 'uddu 'alayha bin nawajid. rawahu abu daud maksudnya maka barang siapa yang hidup lama di antara kamu selepasku niscaya dia akan melihat perselisihan yang banyak pada ketika itu kamu peganglah sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah yang diberi hidayat pertunjuk kamu peganglah ia dan gigit dengan geraham kamu yakni pegang kuat-kuat bersabda lagi baginda inna bani israil tafarraqat ala thintaini wa sab'ina millah وتفترق أمتي على ثلاث وسبعين ملة، كلهم في النار إلا ملة واحدة. قالوا: ومن هي يا رسول الله؟ قال: ما أنا عليه وأصحابي، رواه الترمذي. وفي رواية الطبراني قالوا: من هم يا رسول الله؟ قال: ahlus sunnah wal jamaah Maksudnya Sesungguhnya Bani Israel itu Berpecah sampai 72 golongan Dan umatku pula kata Nabi Akan berpecah kepada 73 golongan Semuanya itu masuk neraka Kecuali satu sahaja Bertanya para sahabat Siapakah yang satu itu wahai Rasulullah Baginda menjawab Yang satu itu ialah Siapa yang berpegang dengan peganganku Dan pegangan sahabat-sahabatku Di dalam riwayat At-Tabrani pula Sahabat-sahabat itu bertanya Siapakah mereka Yang satu yang masuk syurga itu Wahai Rasulullah Baginda menjawab Mereka itulah Golongan ahli sunnah wal jamaah di dalam kitab Bukhiyatul Mustarshidin sebuah kitab yang sangat masyhur telah mendetailkan golongan-golongan yang berpecah itu sebagai satu Syiah ada 22 aliran dua Khawarij ada 20 aliran tiga Mu'tazilah ada 20 aliran empat Murji'ah ada lima aliran Lima Najariyah ada tiga aliran Enam Jabariyah ada satu aliran Dan tujuh Musyabihah ada satu aliran Berjumlah semuanya Tujuh puluh dua aliran Kalau ditambah lagi dengan satu aliran yaitu ahli sunnah wal jamaah Tidakkah jumlah itu akan genap Menjadi tujuh puluh tiga semuanya ...sadaka Rasulullah Maha benarlah perkhabaran Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam mengenainya Orang mungkin akan mencari-cari di mana pula aliran-aliran Qadariyah Bahaiyah, Qadianiyah dan Wahabiyah Mereka itu telah pun tergulung ke dalam nama-nama besar Mu'tazilah, Syiah dan Ibn Taymiyah kalau aliran lain itu ada yang berpecah Melahirkan sehingga puluhan golongan Tetapi aliran ahli sunnah wal jamaah tidak begitu Ia cuma satu sahaja Mereka bulat dalam ucapan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Dan bulat juga dalam akidah Percaya kepada alam gaib akhirat Hari kebangkitan perkumpulan di padang mahsyar pahala dan dosa ditimbang berjalan melalui as-sirat titian siratal mustaqim orang yang baik yang saleh masuk syurga sementara orang derhaka akan tergelincir jatuh dan masuk neraka inilah akidah ahli sunnah wal jamaah inilah yang menjadi cogan dan pegangan golongan ahli sunnah wal jamaah dan di bawah cogan inilah mereka berkembang Dan meneruskan kehidupan Mereka tidak mengacau orang Tidak celopar terhadap orang Mereka beribadat Suka berbuat baik Suka berzikir dan berdoa Suka melakukan amalan-amalan sunnah Suka menghormati orang Suka menolong orang taat berkedua dan teguh memelihara akidah. Tetapi awas, pantang akidah mereka cuba-cuba digugat. Jika digugat, mereka sanggup mati kerananya. Dalam konteks Brunei Darussalam mengenai mempertahankan akidah ini, Nun, Nun pada 400 tahun yang silam. Spanyol sudah pun pernah menguji kita untuk membawa agama mereka bertapak di Brunei. Mereka meminta kepada Raja Brunei supaya membenarkan mereka berbuat yang demikian itu. Tujuan mereka tidak lain hanya untuk memadamkan cahaya Islam di Brunei Darussalam. Hasrat mereka ini ditolak mentah oleh Raja Brunei ketika itu Sultan Saifur Rijal Karena apa dan dengan apa begitu menolak Karena adanya akidah di dada Dengan akidah di dada Kalau tidak karena akidah ...mesakan penolakan itu boleh berlaku Tambahan pula Spanyol pada masa itu adalah satu kuasa yang kuat Filipina sudah pun didudukinya. Bayangkan, bayangkan kalau sultan tidak berakidah atau lemah akidah, apa nasib Brunei dan siapa kita ini? Mungkin saja, mungkin saja kita sekarang bukan kita yang ada sekarang ini. Mungkin saja kita menyambut kemerdekaan bukan dengan takbir Allahu Akbar Mungkin saja kita merayakan hari puja usia raja kita dan menyambut hari kebangsaan bukan dengan membaca yasin dengan bertahlil dengan doa kesyukuran dan dengan sembahyang berjamaah di masjid mungkin saja kita tidak akan mempunyai masjid Umar Ali Saifuddin mungkin saja kita tidak berpeluang untuk menyaksikan Jami' Asri Hassan Al-Bulqiyah Mungkin saja Tidak ada cerita Balai Pemiran Islam Sultan Hassan Al-Bulqiyah Mungkin saja Tidak ada cerita Tentang perbadanan Islam Taib Dan Bank Islam B.I.B.D Mungkin saja Tidak ada cerita Tentang Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bulqiyah Mungkin saja tidak ada cerita tentang Universiti Islam Sultan Syarif Ali Tentang Kolej Universiti Perguruan Ugama Dan mungkin juga Mungkin juga Kita orang Islam di negara ini Bukan majoriti Tetapi minoriti Tetapi Alhamdulillah Alhamdulillah Berkat raja-raja kita dan hamba rakyat Berpegang teguh kepada akidah ahli sunnah wal jamaah Maka kita selamat Kita selamat Berunai selamat Dan cahaya Islam terus gemerlap Ya Dengan akidah ahli sunnah wal jamaah menjadi pegangan Berunai berkembang maju Alhamdulillah Tidak ada huru hara Tidak ada kacau bilau Semuanya aman Semuanya damai, rizki pun murah melimpah-limpah, muafakat jadi pakaian, bertolong-tolongan jadi amalan. Orang datang diterima dengan ramah dan mesra. Siapa juga mereka? Berkulit putihkah ataupun kulit berwarna, beragama Islamkah ataupun bukan? Semuanya dianggap teman, semuanya dianggap teman. Ah, inilah dia kita Penganut-penganut akidah Ahli sunnah wal jamaah Di negara Brunei Darussalam Oleh kerana itu Terhadap Islam Terhadap pegangan ahli sunnah wal jamaah Orang tidak perlu takut-takut Tidak perlu risau Dan kita pula untuk mengambil hati orang, tidak payah mencipta-cipta istilah untuk Islam itu. Seperti Islam sederhanakah, Islam anti keganasankah, Islam anti ekstremizamkah, Islam tidak melampaukah, Islam liberalkah dan seumpamanya tidak perlu dan tidak perlu. Jauhi ini, jangan disebut-sebut ini. Karena ia boleh diputar belit dan dieksploit untuk memukul balik Islam itu. Sedarkah kita apabila orang Islam mahu menguatkan agama, mereka akan disergah atau ditohmah sebagai pelampau ekstremis. Betul-betul secara tepat mereka itu menggunakan pakai istilah yang kita sendiri pernah memakainya. Karena itu Karena itu jangan sembarangan mencipta-cipta istilah untuk Islam. Akal kita, fikiran kita mungkin menyangka istilah itu bagus, boleh melindungi Islam dan umat Islam dari pelbagai tanggapan negatif musuh. Belum tentu, belum tentu para hadirin. Kalaupun ia, kalaupun ia kita mahu menamakan Islam Maka carilah nama itu dalam Al-Quran Ada ataupun tidak Jawabnya insya Allah ada Salah satunya ialah Sebagaimana yang di highlight oleh Allah sendiri dalam Al-Quran firmannya Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim Mereka itu yakni musuh Mahu memadamkan cahaya Allah dengan mulut-mulut mereka Cahaya Allah itu di sini ditafsir oleh ulama ialah Islam sebagai Islam. Dan nama lain lagi ialah hanif. Firman Allah taala, bal millata ibrahima hanifa wama kana minal musyrikin. Bahkan kami hanya mengikut agama Nabi Ibrahim sahaja. Agama yang tetap betul dan lurus bukan dari orang-orang musyrik makna hanif ialah betul dan lurus ah ini juga adalah nama bagi Islam jadi mari kita canang di sini mari kita canang bahawa Islam itu namanya ialah nurullah cahaya Allah dan hanif yang tetap lurus dan betul bukan ia bernama sederhana atau bernama liberal dan seumpamanya seumpamanya dan selaku nurullah cahaya Allah dan hanif yang tetap lurus dan betul sudah barang tentu Islam itu adalah paling-paling indah paling-paling bagus paling baik paling sempurna paling selamat paling adil paling suci paling-paling-paling Ah inilah Inilah musuh tidak ada belajar para hadirin Mereka tidak belajar sejarah Islam Kalau belajar pun Mereka berat, amat berat Untuk mengakui kebagusan Islam itu Dan oleh karena tidak belajar itulah juga Makanya orang boleh jadi celoper Menuduh Islam sebagai ekstrim melampau Sebagai kejam dan seumpamanya Sama ada orang mahu belajar atau tidak Kita berkewajipan untuk menyebut fakta sejarah tentang Islam Tentang akidah yang dipegang oleh Nabi Dan disibarkan ke serata dunia Akidah Ahli Sunnah wal Jamaah Ini akidah menjanjikan keselamatan untuk semua menjanjikan keadilan untuk seluruh jagat. Mari. Mari sila sama-sama kita camkan fakta yang padat dengan hikmah ini. Dari awal-awal sejarah lagi. Akidah Islam Ahlus Sunnah Wal Jamaah sudah pun diagih oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada masyarakat antara bangsa kepada raja-raja dan pemimpin-pemimpin dunia kepada Heraklius raja Rom Kisra raja Parsi Al-Muqawqis penguasa Mesir Najashi raja Habsyah Harith Al-Ghassani raja negeri Hira dan Harith Al-Himyar raja negeri Yaman dalam surat-surat beginda kepada mereka itu Terdapat ungkapan berbunyi Aslim taslam Artinya Terimalah Islam oleh Tuhan Niscaya Tuhan selamat Ungkapan aslim taslam ini Bukan ancaman Bukan ugutan Tetapi cuma nasihat Nasihat seorang Nabi supaya habis kita semua wahai raja-raja dan para pemimpin dapat menerima Islam karena Islam itu agama sejahtera jika habis kita semua menerimanya habis kita juga akan jadi sejahtera nah, itu sahaja itu sahaja berbeza dengan ungkapan-ungkapan para penguasa Firaun kepada Masitah kalau engkau tidak kembali menyembahku wahai Masitah Tidak mahu mengaku aku ini Tuhanmu Awas Awas suamimu Anak-anakmu Dan engkau sendiri akan jadi habuan kawah yang mendidih Namrud Kepada Nabi Ibrahim AS Jika engkau wahai Ibrahim tidak mahu bertuhankan Tuhan Datuk Nenek dan Tuhan Bapamu sendiri awas Awas engkau akan dihumbankan ke dalam api yang bernyala-nyala Para penguasa modern pula Kepada negara dan umat yang tidak sealiran dengan mereka Tindakan atau lidah mereka seolah-olah berkata Awas jika kamu tidak mahu ikut kami Tidak mahu tunduk kepada kami Ekonomi kamu akan disekat atau lebih jauh lagi kamu akan diperangi apabila pencerobohan berlaku apa dan siapa yang musnah bukan hanya perserhana biasa yang musnah melahan turut musnah juga ialah rumah-rumah ibadat dan yang mati pula bukan askar-askar yang mempertahankan negeri sahaja melahan juga kaum perempuan Orang-orang tua dan kanak-kanak yang tidak berdosa turut musnah dan mati. Ah ini, ini perbezaan di antara ungkapan Nabi kita aslim taslam. Terimalah Islam oleh Tuhan, niscaya Tuhan selamat. Dengan ungkapan para penguasa di sepanjang sejarah. Kita yakin, kita cukup yakin. Seminar ini akan benar-benar melihat ke dalam Islam itu ke dalam akidah ahli sunnah wal jamaah Apa yang ada padanya Bukan apa yang dikata orang mengenainya Tolong hebahkan kepada dunia Bahawa Islam itu Akidah ahli sunnah wal jamaah itu Adalah agama dan akidah sejahtera Pencetus kesejahteraan penegak keamanan dan keadilan sejagat. Hulurkan kepada mereka riwayat ini. Paparkan kepada dunia fakta ini. Sayyidina Umar Ibn Al Khattab radhiyallahu an bertanya kepada Thamamah bin Athal seorang musyrik, "Ila aina ya Thamamah? Kemanakah engkau hendak pergi wahai Thamamah?" Menjawab Thamamah, ila Muhammadin liaktulahu. Saya mahu pergi kepada Muhammad untuk membunuhnya, membunuhnya. Mendengar ini Omar menangkapnya dan mengikatnya di tiang masjid. Dia pergi mendapatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahu ada penjahat besar orang musyrik mahu membunuh nabi pemimpin ummah dia sudah pun ditangkap Jadi apa perintah Nabi mengenainya Nabi sallallahu alaihi wasallam datang sendiri ke masjid Beginda memandang tepat-tepat ke muka thamamah Dan kepada para sahabat beginda Kalaulah Nabi sallallahu alaihi wasallam mahu Boleh saja beginda itu memberi isyarat Dengan satu jari sahaja bunuh dia tetapi Beginda tidak berbuat yang demikian itu Malah yang didengar pula ialah Beginda bersabda kepada para sahabat Hal ahdartum lahu ta'aman Adakah telah kamu bawakan kepada orang ini makanan? Bertanya Umar Kepada siapa wahai Rasulullah? Jawab Nabi Kepada orang inilah Samama Berkata Umar Bukankah orang ini datang untuk membunuh Tuhan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti saja tidak mahu mendengar penerangan Umar ini tetapi sebaliknya bersabda kepada Abu Hurairah ya Abu Hurairah idhab ila ahli wa tilahu bilabanin yashrabuh wahai Abu Hurairah engkau pergi kepada ahliku Bawakan orang ini yakni samamah susu untuk dia minum. Ya salam, ya salam. Dengarkah kamu wahai dunia? Apa kata Nabi kami ini melayani penjahat besar orang musyrik yang mahu membunuh baginda? Dan belum habis setakat itu. Nabi bersabda pula kepada Omar. Ya Omar, antal qayyattahu. Fukka kaidahu kama kayyattahu Wahai Umar Engkau yang mengikatnya Engkau yang mengikatnya Maka engkau jugalah yang membuka ikatan itu Buka Kemudian seterusnya Apabila susu datang dibawa oleh Abu Hurairah Baginda sallallahu alaihi wasallam sendiri mengambil susu itu Dengan tangan baginda yang mulia dan menghulurkannya kepada Thamamah sambil bersabda ishrab ya Thamamah nah minumlah wahai Thamamah ya salam manusia apakah ini yang melayani musuh sedemikian rupa melayani penjahat besar yang hendak membunuhnya ya sila sila tunjukkan kepada kami wahai dunia Sila tunjukkan kepada kami wahai dunia. Mana dalam senarai kamu. Mana dalam daftar kamu. Seseorang yang seperti Muhammad ini. Yang adilnya seperti Muhammad. Yang perikemanusiaannya seperti Muhammad. Yang sabarnya seperti Muhammad. Berkepala dingin seperti Muhammad. Dan akhlaknya seperti Muhammad. Mana, mana, mana dan bukan setakat itu sahaja kebaikan dan keadilan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malah baginda juga menambah dengan nasihat aslim ya samamah terimalah olehmu agama Islam muhai samamah tetapi samamah menjawab dengan kasarnya dengan kasar la la tidak tidak bersabda lagi nabi ante bi syahadah ucapkanlah syahadah wahai samamah menjawab samamah la tidak bersabda lagi nabi atashhadu annani rasulullah adakah engkau bersedia naik saksi bahawa saya ini pesuruh Allah wahai samamah menjawab samamah tetap kasar la tidak tidak Lalu bersabdalah baginda sallallahu alaihi wasallam Idhab fa'anta harun Kalau begitu pergilah Engkau bebas La ilaha illallah Begitu mudah sekali Berurusan dengan Nabi orang-orang Islam ini para hadirin Penjahat besar orang musyrik Dilayan dengan cara begini Idhab fa'anta harun Pergilah engkau bebas tetapi para hadirin yang dihormati berkat kejujuran dan keadilan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya baru beberapa langkah sahaja samawah berlalu tiba-tiba dia kelihatan berpusing balik ke arah Nabi dan perlahan-lahan mendekati baginda seraya berkata asyhadu an la ilaha illallah wa annaka ya muhammad nabiullah wa rasuluh dia masuk Islam dia masuk Islam Allahu akbar nah dari kisah ini dari fakta ini di manakah kamu wahai dunia boleh nampak cacatnya Islam itu tidak ada Siapakah yang nampak di sini tangan besi Islam? Tidak ada. Siapakah yang nampak di sini rantai besi Islam? Juga tidak ada. Siapakah yang nampak di sini bom-bom berangkai yang digugurkan oleh Islam ke atas negara-negara orang lain? Juga tidak ada, tidak ada. Yang ada, yang ada. Yang kami dan kamu boleh nampak wahai dunia Hanyalah rahmat Semata-mata rahmat Hatta terhadap penjahat besar orang musyrik pun Turut menikmati rahmat tersebut Ah Inilah dia Islam Inilah dia akidah ahdus sunnah wal jamaah Ampun beribu ampun Sekian saja sekelumit mengenai akidah ahli sunnah wal jamaah